Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Okay, hari ini adalah hari yang pertama untuk kita buat latihan AutoCAD. Okay, latihan AutoCAD yang kita buat pada hari ini adalah yang seperti yang tertera di gambar di sebelah sini. Okay, so inilah senang sahaja, senang saja. Okay, tanpa melengahkan masa kita pergi ke uh, tempatnya melukis lah. Kita pergi melukis. Right? Okay. Okay. Seperti yang digambarkan, inilah software AutoCAD. Dan inilah gambar drawing yang kita nak lukis. Okay. So, macam mana kita nak melukis ni? Okay, senang saja, senang je. Okay, sebelum tu kita kena faham lah. Kena faham konsep melukis ni. Kita ada jenis-jenis dia. Kita ada jenis-jenis dia. Which is, kita ada coordinate, relative coordinate, dan kita juga absolute coordinate. Okay, jap. Kita klik kanan dekat sini. Klik kanan dekat sini, jap. Okay, snap setting ni snap settings. Yang mana kita nak snap lah. Kalau endpoint, center. Kalau nak ada midpoint, bahagian tengah pun boleh. Kaitan section, extension. Okay, itu object snaps. Okay, object snap on. Tracking on. Tracking maksudnya dia mencari lah. Kalau snap ni dia melekat lah. Right, polar tracking, snap grid. So yang saya ajar tadi adalah ni. Setting. Setting mana dia adalah relative ataupun absolute coordinates. Okay. Alright, okay. So kita macam mana kita nak melukis? Okay, nak melukis kita hanya tekan L untuk line ataupun just ambil line dekat sini, line. Nah, kita ambil, biasanya kita mulakan dengan origin. Origin itu 00 lah. 0, 0. Alright. So 0, enter. Okay. So inilah kita punya origin. Okay, origin. Itu origin kita. Right. Right. Okay, seterusnya kita nak pakai, okay, kita ada dua cara. Sama ada untuk menggunakan koordinat ataupun relative ataupun absolute. Kalau absolute, kita kena menggunakan Cartesian lah. X, point X dan juga point Y. For this case, kita nak panjang dia 12. So, maknanya panjang 12. Tekan koma. Lepas tu, arah Y dia kosong lah. Kosong. Sebab dia segaris. So, kosong lah. Kosong. Okay. Sebenarnya kita punya kita punya ni terlampau kecil. So apa yang kita buat, kita kena zoom. Scroll sampai kita jumpa lah size yang kita nak. Okay. Alright, seterusnya kita nak naikkan ya sebanyak 4.4 kat situ. Dia ada 4.4 ditulis, 4.4 di situ. So apa yang kita kena buat, kita kena nak gunakan ada banyak cara. Sama ada kita menggunakan kita tarik ke atas, ataupun kita menggunakan tarik ke atas, kita letak panjang dia berapa, 4.4. Lepas tu tekan enter button. Alright. Lepas tu yang ke sini kita tak tahu, so kita abaikan dulu, kita escape dulu. Alright, seterusnya kita macam saya cakap tadi, cara yang kita nak guna banyak cara. Okay, sekarang ni kita nak gunakan cara, kita mula dekat sini, kosong. Sekarang ni kita nak, saya zoom sikit. Tak apalah, zoom ni kemudian lah. Okay. Sebab kat sini dia tunjuk lah, dia dah tunjuk berapa. So yang ni adalah dia dah bagi sudut ni. Sekarang kita nak pakai relative coordinate. Kalau kita nak gunakan relative coordinate, kita kena tahu sama ada polar coordinate ataupun Cartesian coordinate lah. Kalau macam ni, kalau Cartesian coordinate, kita buat contoh kita nak buat panjang 5 dengan panjang 10 dengan sudut 30. Okey. Panjang 10 dengan sudut 30 kita buat macam ni, tekan add 10.
Kalau sudut kita tekan yang sebelah keyboard M tu dia ada tulis macam less than lah. Itulah menandakan sudut lah. Tekan shift, tekan sebelah M keyboard. Itulah sudut. Berapa nak sudut kita nak? 30 darjah, 35, terpulang lah 35, contoh 35 lah. Okay, so kita akan dapat lah garisan sudut 35 darjah. Tapi itu kita tak nak sekarang ni, kita just contoh lah, contoh. So sekarang kita buat garisan panjang dia 4.4 ke atas. So for this case, kita tak perlu guna relative coordinate, kita just masukkan nilai ni, tarikkan dia ke atas. So dia dah tulis nombor. Dia dah tulis nombor kat sebelah kiri tu. Letak je nombor yang kita nak lah. Itu 4.4 lah. Okay, alright. Lepas tu barulah kita menggunakan relative coordinate. Sebab kita tengok gambar sebelah sini 3.2 dan juga ke atas dan 3.2 ke kanan. So X tambahan ke kanan positif 3.2 ke kanan, Y positif 3.2 ke atas. So kita buat garisan add untuk relative. Add 3.2 ke kanan, koma 3.2 ke atas. So kita dapatlah garisan tu. Okay. Seterusnya dia straight je ke kanan yang ni. So kita letak, tarik macam tu je. Biar dia nampak straight. Letak 4.4. Seperti yang gambar ni. Lepas tu turunkan dia lah. Turunkan dia. Cantumkan terus. Biar dia jumpa endpoint. Okay. Ngam. Alright. Seterusnya apa yang kita nak buat adalah kita kena buat bulatan dia. Okay. Sebelum buat bulatan tu, kita kena tentukan dia punya position dia. Center of circle lah. So, saya akan terangkan dua cara dekat sini. Okay, cara yang pertama adalah kita menggunakan kaedah offset. Offset untuk menandakan center lah. Offset. Type offset dekat keyboard. Ataupun kita boleh guna offset dekat sini. Mana-mana pun boleh. Okay, offset dekat sini mana-mana pun boleh. Okay, lepas tu tekan offset, tekan enter. Sebelum kita buat apa-apa, kita kena bagi nilai dia dulu. Specify offset. Baca dia dulu. Baca nilai yang dia nak bagi. Suruh kita letak. So which is for this case 3.6 lah. 3.6. Lepas tu select objek untuk offset. Select objek untuk offset. Objek yang ni lah. Sebab kita nak dia garisan ni dekat tengah-tengah. Dan arah mana? Arah atas. Objek ni. Sekarang kita dah dapat titik tengah bulatan yang ni lah. So kita buat circle. Pilih circle. Ataupun okay, ada cross section tu. Intersection. Okay, lepas tu kita letakkan lah nilai dia. Sebelum ni kena, ini adalah radius ya, jangan lupa ini adalah radius. So kita tekan D untuk diameter. Okay, diameter dia berapa? 3.6. Kita letak 3.6. Okay. Seterusnya kita buanglah garisan yang kita bagi tadi ni. Delete, tekan delete. Okay, right. So yang ni, apa yang kita kena buat, kita tengok properties dia. Betul tak? Ok, diameter 3.6, radius 1.8, kedudukan X, center dia daripada X 3.6 ke kanan dan 3.6 ke atas. Ok, alright. So ni dah ok. So jangan buat apa, jangan kacau dia, jangan tarik-tarik dia. Ok. Seterusnya apa yang nak secara kedua adalah kita nak buat bulatan yang kedua, bulatan yang ini. So macam mana kita nak bulatan ini? Secara mudahnya. So apa yang kita kena buat? Kita kena buat garisan. Ambil daripada origin ni, origin 00 absolute. Okay, apa yang kita kena buat? Kita kena buat secara menggunakan relative coordinate. Arah X 8.4 positif, arah Y 2.0 positif. So kita tekan add 8.4 ke kanan. Tekan koma, jangan tekan sudut. Tekan koma. 2.0 ke atas. So enter. Right, so kita dah dapat punca untuk bulatan lah. Punca untuk bulatan, kita klik bulatan. Ambil endpoint tu. Lepas tu apa yang kita kena buat? Untuk case ni kita kena buat apa? Specify diameter dia. Okay, tekan D. Diameter dia bagi 2.1 di situ. So kita letaklah 2.1 juga. 2.1. 2.1. Lepas tekan enter. Alright. Lepas tu apa yang kita buat, kita delete garisan ni sebab dia tak mengganggu. So hati-hati masa klik ni, jangan terdrag ke kanan, properties.
Kita boleh tengok lah dia punya betul ke. Okay, diameter 2.1. Center Z, daripada kanan dengan kosong, daripada kiri 8.4, daripada bawah 2. Okey, itu saja. Okey, siap. Itu saja untuk kelas kita pada hari ini. So, okey. Sekian. Terima kasih.